Okey, kali ini kita akan masuk pula Poisson distribution. Okey, Poisson distribution ni sama lebih kurang macam binomial. Dia adalah untuk discrete random variable. Okey, untuk Poisson, dia apa yang dia akan bagi? Dia akan bagi adalah mean. Okey, dia akan bagi mean and takes whole number varies from 0 upward. Sama juga, dia akan bagi mean. Dan untuk Poisson, dia akan melibatkan masa. Dia ada involve time. Dia akan bagi mean untuk certain time. Maksudnya dia kata, let's say macam average untuk sesuatu benda dalam masa seminggu ataupun satu hari. So dia akan melibatkan masa. Dia akan bagi average untuk sesuatu masa. So itu kita tahu kita akan kena guna Poisson distribution. Okay, so dia punya notation ataupun kita boleh tulis dia punya Poisson distribution adalah dengan cara X adalah Poisson distribution dengan letakkan dia punya mean di situ. Okay, kita akan pakai mean di sini. Ingat, mean. So itulah formula dia punya notation Poisson distribution. Okay, di mana seandainya soalan suruh cari probability random variable kita untuk certain value of R, macam tadi kita pergi sebelum ni, di mana R adalah number of success, berapa banyak yang dia nak. Soalan minta berapa banyak. So dengan formula E power of negative mu, ingat E power of negative mu ataupun negative average kita, mean kita berapa, darab mean power of R overkan dengan R factorial. Okey, tahu R factorial ni macam mana? Factorial ni adalah, let's say kita ada 2 factorial. 2 factorial adalah bersamaan 2 kali 1. Kalau 5 factorial, 5 factorial adalah 5 kali 4 kali 3 kali 2 kali 1. Ataupun kita boleh pakai kalkulator saja, carilah simbol ni. Maka kita boleh guna kalkulator. So itu saja formula untuk Poisson distribution. Okey, kita tengok sikit untuk mean and variance of Poisson. Okey, untuk Poisson distribution, nilai mean dan variance adalah sama. So kita tak, soalan jarang suruh cari variance ke apa ke. So kita tahu untuk Poisson, mean dan variance mempunyai nilai yang sama. Okey, kita tengoklah example 4.5 kita. Okey, so macam biasa juga Poisson ni kita tengok kalau dia bagi di sini X Poisson di mana mean dia adalah 1.5 di sini. So dia tahu kita boleh cari yang untuk A, soalan minta P X equal to 1. Okay, kita buat A di mana soalan suruh cari probability of A, probability of X equal to 1. So kita bolehlah, kalau ada yang equalnya, R kita equal, kita boleh pakai formula. Okey, kalau kita tengok balik formula tadi adalah E power of negative mu, ataupun kita punya mean ataupun average ke, ikut soalan apa yang dia cakap, darab mu average kita power of R. R adalah number of success kita, berapa yang dia minta, over R factorial. Ataupun dia adalah equal to E power of negative 1.5. Mean tadi kita adalah 1.5 darab 1.5 power R. R adalah 1 overkan dengan 1 factorial. Maka jawapan yang kita akan dapat adalah 0.3347. Itu adalah soalan A yang kita minta. Okey, untuk B, tadi soalan B dia adalah bagi, dia suruh cari find the probability of X less than 3.
Dia minta P X less than 3. Okey, kita tahu kalau kita pakai X less than 3, bila X less than 3, dia tak akan masuk. 3 tu adakah dia termasuk? Maka dia tak termasuk. Kalau kita tengok di sini, X less than 3, 3 tak termasuk. So apa yang kita buat, mestilah dia 2 ke bawah, start daripada kosong sampai 2. So di sini adalah kita akan cari, dia suruh cari probability X less than or equal to 2. Maksudnya daripada 2 dan ke bawah, ataupun dia equal to P X equal to 0 tambah P X equal to 1 tambah P X equal to 2. Okey, ini masukkanlah dalam formula untuk step 1. Okey, tetapi kita ada juga cara menggunakan table macam yang kita buat binomial distribution. Okey, untuk table probability distribution, Poisson distribution, kita akan refer kepada table 2, di mana dia akan melibatkan cumulative Poisson probabilities. Okay, sama juga macam yang binomial, di mana dia akan bagi R, kita adalah nilai R greater than or equal. R yang dibagi adalah greater than or equal. So sama konsep nak baca mana kita cari, di mana M di sini refer kepada, okay, M kita refer kepada, okay, M di sini M di sini refer kepada kita punya average, mean kita. Itu yang dia bagi, kita kena pakailah merujuk. Dan R di sini refer kepada R greater than or equal kita. Okay, let's say soalan tadi kita nak 2 ke bawah. Bila nak 2 ke bawah, pakai table tak boleh. So apa yang kita boleh buat, kita tahu dengan cara satu. Satu ni adalah untuk semua. Okay, semua ni adalah satu. Kita kena tolakkan dengan, kita nak 2 ke bawah, so kita kenalah tolakkan 3 dan ke atas. Maksud kita kena tolak probability X greater than or equal to 3. Sebab itulah kita belajar sebelum ni, saya suruh korang jadikan dia ada equal sign, tukar kepada equal sign, sebab kita senang mana kita nak tolak. Di mana untuk discrete, kita tahu 2 tu termasuk ke tak termasuk ke, itu yang kita dah belajar sebelum ni. So seandainya kalau kita nak menggunakan table, so table kita yang pakai adalah table greater than. So kita punya probability adalah dengan cara 1 minus probability X greater than 3, di mana X greater than 3 adalah equal to, kita tengok table kita tadi, cari table 1.5 dulu. Mean yang kita pakai adalah 1.5, ikut soalan tadi 1.5. So kita akan rujuk table sini, di mana R adalah greater than, R merujuk kepada greater than 3. So kita nak pakai 3, so dia punya nilai adalah 0.1912. Okay, so nilai yang dibagi adalah 0.1912. So tolakkanlah saja satu, tolak 0.1912, maka jawapan kita adalah 0.8088. Okay, senang saja kalau kita pakai table, lagi mudah. Kalau tak pun boleh pakai manual di sini, carilah jawapan dia untuk step 1. Okay, kita boleh buat. Okay, kita tengok pula soalan suruh buat yang C pula, apa yang dia minta cari di sini. Okay, kita tengok tadi C kita, dia suruh cari probability X kita greater than or equal to 5, lagi besar, maksudnya R kita nak 5. So kita bolehlah terus pakai table. Kita refer kepada table, memang dah greater than, di mana kalau greater than 5, dia punya probability adalah
Okey, X yang kita nak tadi adalah R yang kita nak tadi adalah greater than 5. So di sini probability dia adalah 0.186. So dapatlah terus jawapan, di mana jawapan kita adalah 0.01886. So dapatlah jawapan terus. Okey, untuk soalan D pula. Okey, kita tengok D, dia minta find the probability our random variable between 2 and less than 8. Okay, macam saya kata, bila kalau ada soalan yang untuk discrete, cuba ubah jadikan dalam equal sign supaya kita senang nak nampak. So dia sebenarnya adalah equal to P X between or equal to 2 X kita adalah daripada 2 dan bila 8 tak termasuk. So kalau 8 tak termasuk, kecil daripada 8 adalah 7. So kalau kita tengok daripada timeline, number line, number line, dia nak daripada 2 hingga 7. Ini yang termasuk. Kalau kita tahu dia nak 2 hingga 7, berapa probability antara 2 hingga 7? So kita boleh buat satu-satu kira manual. Tambahkanlah 2 tambah 3, X equal to 3, 4, 5, 6 and 7. Itu agak panjang, tapi kita boleh guna table, di mana kalau nak guna table, kita kena ubah greater than punya equal sign yang ada. So kita kalau nak pakai equal sign punya ada table adalah kita kena ambil 2, probability X lebih besar daripada 2. Kalau kita ambil 2, dia akan 2 dan ke atas. Dia kira 2 sampai habis. Okey, dia akan kira 2 sampai habis. So kita tak nak, kita nak 2 hingga 7. So bila 2 hingga 7, kita kena tolaklah 8 dan ke atas. Bila kita tolak ke 8, kenapa kita tak boleh tolak 7? Sebab 7 kita nak. Sebab tu kita kena tolak dengan lebih besar daripada 8, maka barulah dapat 2 hingga 7. So di sini dia adalah akan menjadi probability kita kena ambil X lebih besar ataupun sama 2 tolak yang 8. Barulah kita boleh dapat 2 hingga 7. Maka nilai kita adalah pakai table, di mana 2 adalah kosong. Kita tengok tadi table, boleh tengok table masing-masing. Jawapan adalah 0.4422, manakala X greater than 8 adalah 0.0002, dan jawapan kita adalah 0.442. Itulah jawapan nas kita. So itu sikit sebanyak untuk example 4.5. Okay, kita go through satu lagi example. Okay, example di sini berbeza sedikit. Kenapa saya nak kata berbeza? Okay, kita boleh tengok. Okay, on average 4 traffic accident per month. Okay, macam saya kata, bila dia bagi average, dan average kita melibatkan masa per month. Maksudnya di sini kita tahu dia adalah Poisson. Okay, dia adalah Poisson, di mana dia X kita adalah Poisson dengan average kita 4. Okey, ingat 4 ni refer kepada apa dia? 4 refer per month. Okey, maksudnya time kita, mu kita average adalah 4 untuk masa 1 bulan. Okey, itu yang kita punya average yang dia bagi. Sebab kita kena tengok, kadang-kadang soalan agak mengelirukan sikit. Dia akan bagi berbeza tempoh masa dia. Okay, kita tengok macam untuk A. A dia kata for any given month. Maksudnya memang dia kata nak 1 bulan. That is exactly 5. Okay, macam biasa A ni korang boleh buat terus. A dia minta probability of X. Sebab dia dah kata 1 bulan, dia minta, so cari exactly 5 accident. So kita boleh terus pakai formula, di mana formula kita adalah E power of negative 4 multiply with 4 power of 5. Tengok balik formula kalau tak ingat.
multiply with 5 factorial, maka kita akan dapat jawapan adalah 0.1563. Kita akan dapat 0.1563. Itu untuk A kita, tak ada masalah. Okay, untuk B, dia cakap for any given 2 month. Nampak kali ni dia minta 2 months. Berbeza 2 month. Tadi adalah kita punya average adalah per month. Tapi soalan kata per 2 month, given 2 month. Maksudnya kita kena cari average yang baru melibatkan masa 2 months. Okay, so kita kena cari baru punya masa di mana kita tahu untuk B average yang kita ada, saya pakai average yang pertama yang asal adalah 4 untuk masa kita. Saya tulis time pertama kita untuk 1 bulan, 1 month refer pada 1 month. Okay, soalan kata dia nak pada average 2 month. So time yang kedua dia adalah untuk 2 bulan. So kita kena cari mu yang baru. Okay, so sebenarnya kita boleh kena pakai ratio ataupun proportional. Kita boleh tengok ataupun secara mata kasar pun kita boleh nampak masa daripada 1 jadi 2 dengan cara darabkan dengan 2. So bila darab 2 di sini pun kita boleh darabkan dengan 2, maka kita dapat 8. Ataupun kaedah kita pakai yang ratio, kita tahu mu2 over mu1. Kalau mu2 over mu1 adalah time 2 over time 1 equal to, kita tengok jadilah kalau mu2 kita tak tahu, average yang kedua, average pertama kita 4 equal to time kedua 2, time pertama 1, maka kita akan dapat mu2 bawalah 4 ke sebelah, dapatlah 8 juga. So kita akan pakai binomial yang Poisson yang baru di mana average kita adalah 8. Itu kita kena ubahkan dulu. Kita kena tahu soalan dia mention kepada berapa masa yang dia nak. Average kita kena cari average. Kalau dia kata 2 month, maka 2 month lah kita kena tukar daripada 1 month into 2 month. Okay, soalan kata at least 8 accident. At least kita tahu at least 8 accident bermaksud paling kurang 8. Adakah 8 ini termasuk? Ya, sebab dia kata paling kurang, sekurang-kurangnya 8. Sekurang-kurangnya 8, maka kita tahu soalan B dia suruh cari find the probability X greater than or equal to 8. Sebab 8 termasuk dia adalah sekurang-kurangnya 8. So kita dah tahu kalau dah greater than or equal dah boleh pakai table. Kita tengok balik table, cari M kita 8 ataupun average kita 8. Okey, di mana 8? Okey, di sini kita tengok 8. Kita akan rujuk di sini. Okey, di mana kita nak cari tadi dia suruh X kita greater than 8. Maka kita carilah X greater than 8, dapatlah 0.5470. Dapatlah jawapan kita terus 0.5470. Itu sahaja. Okey, begitu juga dengan C. Soalan kata apa kali ni? For any given 2 weeks, di mana dia ambil kira 1 bulan adalah ada 4 weeks saja, ada 4 minggu. Tapi dia kata melibatkan average yang gunakan 2 minggu. Maksudnya kita kena cari average baru. Dan soalan kata at most 2 accident. At most 2 accident bermaksud paling banyak. Paling banyak yang kita akan dapat hanyalah 2. Maksudnya 2 dan ke bawah. Okey, first dia kata ingat kita kena ubah kepada 2 minggu dulu. Cari average untuk 2 minggu. Okay, kita tengok C. Maksudnya kita kena ubah average C. Time yang kita ada yang asal 4. Okey, min kita 4. Dan time kita adalah 1. Ataupun ini adalah 1 month. Saya tukar kepada 4 minggu. Sebab dia pakai 2 minggu je nak So saya tahu 1 month ni month, tukar kepada 4 weeks. Saya tak nak pakai month, saya pakai kepada 4 weeks. Okey, so kita tahu dia kata tak tahu berapa average dia untuk time 2 minggu. So kita tahu 4 bahagikan dengan 2, dapatlah 2. So 4 ni bahagilah juga dengan 2, maka kita dapatlah
2. So bermaksud kita akan pakai Poisson kita 2. Okay, average kita adalah 2. So soalan tadi dia kata find the probability at most 2 accident. At most 2 accident. So bila at most 2 accident, paling banyak adalah 2. Okay, so paling banyak adalah 2. So kita carilah probability X paling banyak. Paling banyak maksudnya dia akan jadi paling banyak 2 paling besar dia boleh jadi. So kita tak boleh nak pakai table terus, kita kena ubah. Kalau tahu dah biasa ya, ubah, kita tolakkan lawan minus probability X greater than or equal to 3. Ini kita dah belajar tadi, dah biasa, cubalah ubah sendiri, fahamkan macam mana nak ubah. Di mana kalau kita tengok table for probability X greater than 3 adalah equal to 0.3233, maka jawapan kita adalah 0.6767. Itu saja. Itulah contoh Poisson distribution. Okey, kita sambung sikit lagi. Okey, example 4.7, 4.8 korang boleh buat sendiri. Kita masuk sikit lagi melibatkan Poisson approximate to binomial distribution. Okey. Ini bermaksud kita nak daripada Poisson kita boleh approximate dapatkan jawapan yang hampir apabila soalan melibatkan binomial distribution. Maksudnya kita ubah binomial kepada Poisson. Okey, kita akan boleh guna binomial ubah kepada Poisson dengan cara seandainya kita punya binomial distribution kita tu ada n. Okey, ada n kita lebih besar daripada 30. Maksudnya kita nak nilai n yang besar dan nilai probability yang kecil. Okey, ada sometimes buku yang dia kata dapatkan average dia less than 5, ikutlah. Tapi yang biasanya kita tengok pun boleh tahu n besar, paling besar, banyak yang n yang besar, nilai besar, dan probability kita yang, maksudnya probability sukses kita kecil. So kita boleh ubah dengan cara cari mean dia. Mean dia tukarlah kepada dengan cara n multiply with p kita. So daripada binomial di sini kita ubah kepada Poisson. Cuma cari mean kita berapa. Itu saja. Okey, kita tengok example lah. Example 4.9 kita. Okey, dia kata accident involving student in school are very rare. Maksudnya memang tu. Kemudian dia kata dia bagi dia punya probability of accident berlaku kepada student adalah 0.08. Maksudnya kita tahu probability yang dia bagi adalah sangat rendah. Probability yang dia bagi adalah probability of success P kecil kita 0.008. Dan manakala dia bagi random sample ataupun kita punya number of trial kita n adalah 500. Nampak nilai yang besar dan P kecil. So kita boleh guna pakai binomial. Tapi agak susah sebab kita tak ada table yang lebih besar daripada 500. So kita boleh pakai terus ubah kepada Poisson, di mana kita nak dapatkan Poisson kena cari dia punya mean dulu baru, di mana mean adalah n multiply with p. Kita dapat ni 500 multiply with 0.008, maka jawapan kita adalah 4. So maksudnya kita dah berubah x kita daripada binomial 500 0.08 kita dah ubah menjadi Poisson, di mana mean kita adalah 4. Okey, barulah kita boleh jawab soalan di mana dia suruh cari what is the probability that at least 6. Maksudnya dia suruh cari probability, ini soalan minta cari probability x is at least, paling kurang, sekurang-kurangnya 6. Maksudnya 6 tu adalah termasuk. So bila dah termasuk, maksudnya pakailah terus dalam table. Kita tengok table 4. Table 1 di mana m kita 4. Bila 1 4 di mana dia punya mean pun kita nak lebih besar daripada 6.
R kita, so R kita diminta lebih besar daripada 6. So dapatlah 0.2149. Maka jawapan kita adalah 0.2149. Jawapan kita 0.2149. Itu sahaja. So example 4.10 pun korang boleh cuba. Okey, itu saja untuk kita belajar Poisson distribution.